Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya malam ni terasa sangat kerdil Atas beberapa sebab Pertama, tetamu-tetamu yang ada pada malam ni Luar biasa jasa mereka kepada membawa keamanan negara Kedua, malam ni saya diamanahkan untuk menggantikan uh, Tuan Haji Zainal dan juga Tuan Syarikat Kerana mereka berdua kurang sihat Dan Tuan Syarikat kini sedang berada di hospital Semohon pada anda yang menonton di Garasi TV kita sama-sama mendoakan kesihatan mereka berdua kerana kita perlukan jasa-jasa mereka kita perlukan mereka sentiasa sihat untuk memandaikan bangsa dan umat kita insya-Allah. So kepada Tuan Haji Zainal dan juga Tuan Syarik Ade, Allahumma yashfihim insya-Allah. Okey, tuan-tuan dan puan, puan, kita malam ni akan berbincang tentang F team. Orang Kelantan kata, kata gapo nama rima F team ni. Tuan-tuan, kita sentiasa kagum dengan film-film Hollywood seperti Rambo kita tengok kartun macam G.I. Joe kita tengok CSI, kita tengok macam-macam kisah-kisah polis kisah tentera daripada Barat sampai kita lupa rupa-rupanya dalam negara ada wira yang tidak didendang ataupun dia ansang hero. Dan mereka ini dahulunya dikenali sebagai special branch E3F Special Operation Force atau lebih dikenali sebagai Pasukan F. Kenapa? Yang tu kita akan tanya tetamu kita pada malam, malam ini nanti. Dan pasukan ini ditubuhkan untuk melawan ancaman komunis. Dan sebelum kita mula, saya rasa ianya lebih adil untuk saya kongsikan beberapa tragedi-tragedi di mana pasukan F di mana ianya berlaku sebelum penubuhan pasukan F. Pertama, tragedi Kroh yang berlaku pada tahun 1968. Komunis menyerang hendap konvoi pasukan polis hutan ataupun PPH Pelan uh, Pelatun 11 Kompenisi mengakibatkan 16 anggota uh, telah terkorban, 17 cedera parah dan pembunuhan Ketua Polis Negara Ketiga Tan Sri Abdul Rahman Hashim di mana penembak tepat melepaskan 11 Das tembakan 7 7 mengenai kepada sasaran dan pada tahun 1975 Ogos 75 meletupkan tugu negara ini satu tragedi yang besar dan seterusnya menyerang markas brigade tengah PPH to Kia ataupun KIA 80 WIA pada September 1975 membunuh ketua polis Perak iaitu Tan Sri Khu Chong pada November 1975 dan idea penubuhan pasukan ini diusulkan sendiri oleh Allahyarham Dato Abdul Rahman Hashim pada tahun 1971 yang merupakan pengarah cawangan khas bekianan ketika itu dan ia benar Tiga tahun kemudian, orang yang bertanggungjawab mencadangkan idea ini, beliau dibunuh. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kita sedekahkan Al-Fatihah kepada Allah Irham. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Untuk Al kita mengetahui lebih terperinci tentang pasukan pasukan F ini, kita akan tanya nanti. Tetapi, satu benda yang saya rasa mesti saya kongsikan Sebab terlalu banyak operasi yang pasukan F ini terlibat Iaitu antaranya saya nak kongsikan sebagai notable operations uh, Pertama sekali disebut sebagai operasi ular Operasi kelisa, operasi pancing, operasi talung, operasi kelah Operasi ranak ataupun senyap, operasi raja jala, operasi cien meh Operasi ginseng, operasi beruang, operasi sengkang, operasi tapah Operasi sawit, operasi pentas cukup banyak Di mana operasi bukan sekadar bersifat fizikal Tetapi saya nak bagitahu kepada anda semua Dia lebih bersifat uh, perang saraf dan juga penyamaran ha, Apa strategi mereka cukup menarik Saya sembang tadi pun ikutkan takut tak live kita Tapi Alhamdulillah berjaya tarik tetamu kita pada malam ini Dan tuan-tuan perempuan sebelum kita pergi lebih lanjut Ayuh kita saksikan playback ini sebagai perangsang semangat pada anda yang sedang menonton dan sambil-sambil anda menonton tag seramai mungkin kawan-kawan anda kemudian share di Facebook anda jom kita saksikan playback ini Ku ambil rumput di ladang Jadikan penyamaran Ku angkat senjata pergi berjuang Komando I I I, berjuang berjuang. Komando pantang PUNDU Ia darah merah mengalir -merah. Komando pantang menyerah. Kuang berumput di lada. Jadikan penyamaran Kuangkat senjata Pergi berjuang Pemandu i tiga s Berjuang, berjuang Pemandu pantang mundur Biar peluru datang bertabur Akan tetap ku gempur Berjuang, berjuang Komando pantang undur Biar darah merah mengalir merah Komando pantang menyerah Ku ambil rumput di ladang Jadikan penyamaran angkat senjata pergi berjuang komando di tiga berjuang berjuang komando pantang mundur dia perlu datang bersatu akan tertaku gempur berjuang berjuang lagu semangat dan sebelum saya perkenalkan tetamu-tetamu kita pada malam ini saya nak bagi tribute kepada tokoh yang besar iaitu Datuk Dr Leong Chi Wo aka Scorpio ataupun Mike Charlie ataupun Communist Eraser ataupun dikenali dengan nama The Mastermind salah satu kelebihan dia ialah dia mampu membuat keputusan dalam split second untuk sesuatu isu ataupun sesuatu masalah malah tindakan dia sangat-sangat tidak konvensional. Dan seorang lagi tetamu yang bersama kita pada malam ni Dikenali sebagai Smokey Ataupun nama sebenar Abdul Kalam Suhaimi Dia pernah berjanji untuk membunuh komunis Demi rakannya yang terbunuh ketika serangan Dia adalah seorang yang A man with his, with his, with his words Dan dia berjaya membunuh komunis Dia memenuhi janjinya Dan orang tersebut bersama kita pada malam ni. Oleh itu saya nak perkenalkan tetamu-tetamu kita Tuan-tuan puan-puan Di sebelah kanan saya Ini bukan kaleng-kaleng orang ya kita panggil dia uh, Tuan Yusuf Camel. Dia terlibat dengan banyak operasi menyerang komunis. Sayang. Right? Tuan, apa khabar Tuan Yusuf? Alhamdulillah, na'dzallah sihat, sihat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Maintain nampak tegak. itu memang hasil latihan. Uh, satu lagi make yang lama-lama tu kita maintain sampai sekarang. <laughs> Jadi ada isi sisa dia kita gunakan juga insya-Allah berkat tu digunakan sampai besar. Yang besaran. penting perut maintain. Saya baru 40 tahun macam ni. Alhamdulillah. Dan di sebelah beliau saya perkenalkan Tuan Kalam antara yang berjaya patahkan cobaan komunis serang yang menyerang di maktab polis Kuala Kubu. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum ya. warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Masih lagi sihat? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Dan seterusnya, individu yang bertanggungjawab menulis buku F-Team Rahsia Dalam Rahsia. Saya perkenalkan Tuan Zahrin bekas OCPD Grade. Siapa Tuan Zahriman. S1. Sorry terima Tuan Zahriman. Kami. Ah, sorry terima. minta ah. Untuk, jangan sama saya. Waalaikumsalam, ah. terima kasih. Terima kasih kerana sudi bersama kami dan hmm. uh, saya sebenarnya confused. Nama dia banyak. Hmm. Ada panggil Tuan Kamaru Zaman, ada panggil Chong Tapi yang dapat kat saya Tuan Kenny Hashim Berjaya tangkap Ketua Komunis Chong Chor Di depan Globe Silk Store pada budak-budak BBNU dia tak tahu kat mana Globe 6 store nanti kita bagi tahu. Apa khabar tuan? Alhamdulillah. Shabu. Alhamdulillah. Terima kasih kerana sudi bersama dalam Galaxy TV. Amin. Tapi mula-mula sekali saya mesti tanya dulu Tuan Zariman. Ya, okey. Buku ni ya. F Team Rahsia Dalam Rahsia. Ya. Apa sebab tuan menulis buku ini dan apakah yang mendorong menginspirasikan tuan untuk berkongsi secara terbuka sebuah gerakan rahsia selama 45 tahun tak pernah leak langsung kali ini didedahkan kepada khalayak ramai. Silakan. Okay. Terima kasih. Uh, buku F-Team ni, cerita-cerita F-Team ni sebenarnya saya dapatkan, saya kongsikan daripada sahabat baik saya sendiri. Tuan Kamarudin Hashim atau lebih dikenali sebagai Kenny. Dia adalah squadmate saya. Kami sama-sama masuk polis pada 16 Jun tahun 69 dan uh, kami sama-sama dalam uh, special branch. Saya sendiri uh, telah berkhidmat dalam polis uh, selama 30 ta 31 tahun sebelum saya bersara dan saya uh, mengambil menghabiskan masa 21 tahun dalam special branch. Sebelum saya uh, keluar ke jabatan lain, jadi dalam masa uh, 20 tahun dalam Special Branch itu saya banyaklah uh, terlibat dalam kegiatan-kegiatan uh, untuk membasmi uh, kegiatan pengganas, uh, kegiatan komis di dalam negara kita. Tapi uh, peranan saya mungkin berbeza dengan Tuan uh, Kenny. Saya duduk di bukit aman saya membuat um, um, apa, apa ni um, penyelidikan. Bahagian, bahagian penyelidikan, penyiasatan tentang um, kemasukan anak-anak komunis di kalangan um, belia pelajar dan sekolah-sekolah dan persatuan-persatuan terbuka trade union political party hmm. pada ketika itu pada tahun 70-an lah saya difahamkan buku ni hmm. asalnya Uh, manuskripnya 600 muka surat. Ya. Sampai terpaksa dibahagikan pada dua bahagian. Ya. Macam mana proses penulisan tu? Buku ni uh, yang sebenarnya saya ni suka menulis. Saya menulis ni pada awalnya saya tak ada rancangan untuk membuat buku. Tak ada langsung. Saya memulakan diri saya dengan Facebook pada 2010 memang hobi saya menulis cerita. Cerita-cerita lama, cerita-cerita nostalgia, cerita masa saya kecil, masa sekolah, cerita pasal mak, sahabat bawah, masa masuk kerja, semua saya tulis. Sejak semuanya dalam uh, Facebook dan saya menggunakan handphone. Maknanya, oh. 600 muka surat tu, tolong saya, beritahu pada penonton siapa kata pakcik-pakcik tak boleh guna phone. Tuan tulis di mana? Saya menggunakan handphone inilah. 600 muka surat? 600 muka surat tu termasuk yang lain-lain yang saya type hanya menggunakan handphone. Oh, Allah, Allah, Allah. Uh, Jadi terlampau tebalnya buku tu jadinya 600 lebih, hmm. saya terpaksa belah dua. Menjadikan dia dia dua jilid. Hmm. Dua jilid. Okey. Okey. Pada yang sudah menonton, buku ni masih lagi dalam proses percetakan yeah. kalau anda nak dapatkan boleh pergi ke Facebook uh, Zahriman Alias. Ya. Yeah. Right Zahriman Alias uh, di situ insya-Allah anda akan dapat tahu bilakah buku ini dihasilkan dan kita di Garasi TV garasi TV cukup rasa privilege. Okay. Kerana dapat sembang sebelum buku ni keluar. Yeah. Ini yes. memang rare. <laughs> Okey. <laughs> Baik. Uh, saya nak panggil eh uh, Tuan Kenny ke ya, Tuan Kamaruzaman ke Tuan, tuan Chong? Bukan Kamaruzaman, Kamarudin dia. Kamarudin. Ya Tuan Kamarudin. Ya. <laughs> Okey Tuan. Bila ya. bercakap tentang F-Team ni ya. kan terlebih dahulu kita nak tahu kenapa ditubuhkan F-Team dan bagaimana nama F-Team dulu dalam filem Hollywood ada A-Team. Ya, <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Uh, F-Team ni macam yang telah Tuan ni Uh, bacakan tadi mengenai di awal penubuhan oleh Tan Sri ani uh, Datuk Abdul Rahman Nasir ataupun Lepas Tuan Sri uh, dia dulu pada adalah merupakan pengarah cawangan khas lah. Sebenarnya <tuh>. FT ini tertubuh selepas uh, berlaku kejadian di mana pengganas uh, menyusup balik ke Semenanjung daripada tahun 1968 di mana dia menyerang satu konvoi pasukan penyelutan dari situ kita ada dapat maklumat special branch dapat maklumat mengatakan komunis daripada daripada selatan Thailand dia sudah menyusup masuk ke negara. Hmm. Jadi pada masa itu pasukan keselamatan memang banyak digunakan mani tentera polis hutan masuklah semua bagi-bagi cuba menghalang kemasukan komunis. Hmm. Tapi Komunis ini, Parti Komunis Melayu ini sebenarnya dia telah membuat persediaan sebenarnya. Dia sebelum dia masuk ke semenanjung menyusup masuk, dia telah mempunyai rangkaian-rangkaian dia penyokong-penyokong sokongan dia, jalan-jalan yang dia dah dilalui hmm. dia tahu. Jadi dia berjaya melepaskan diri juga. Dia tahu daripada tahun 68 daripada tahun 68 dia terus dapat melepas masuk sampai ke negeri Perak dan ada sedikit-sedikit masuk kemudian pada tahun 70, masuk satu kumpulan yang besar dia ketuai oleh uh, seorang uh, dipanggil makan berpangkat macam general lah. Okay. Uh, Chong Cho. Chong Cho ah. ni membawa apa uh, unit penggempu ke-6 memasuk menyusup sampai ke negeri Pahang. Walaupun telah cuba dihalang tapi mereka berjaya melepaskan diri sampai masuk dia melalui Perak, melalui Banjaran Titiwangsa sampai ke Pahang sampai ke Selangor, Selangor, Pahang dan sampai ke Negeri Sembilan. Ha, hmm. uh, jadi oleh kerana kita tahu kita dah dapat maklumat, kita tahu congco dah sampai begitu, walaupun pasukan selamat dah cuba halang, tapi dia berjaya. Disebabkan macam saya kata dia mempunyai rangkaian yang kuat. Dia hmm. dah bersedia. Makanan telah disediakan dalam hutan. Oh. Kerana semasa bila dia berundur ke sempadan daripada daripada tahun daripada ni darurat yang pertama darurat yang kedua dia dah merancang dia tahu dia punya kelemahan-kelemahan dia dia memperbaiki belum dia nak masuk menyusuk balik maknanya dia kena tubuhkan unit-unit uh, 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 pertubuhan bawah tanah seperti MNLF, NLF, macam-macam pertubuhan bawah tanah yang akan menyediakan memberi bantuan kepada dia. Pasukan MNLF ni underground dia ataupun dia dipanggil pertubuhan bawah tanah ni sangat penting. Muat boleh katakan dikatakan tangan kananlah kepada pada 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 tentera komunis. Kerana tanpa dia tentera komunis tak akan berjaya masuk kerana dia menyediakan makanan dia kumpul duit dia macam orang biasa macam macam kerja biasa tapi dia akan mengumpulkan duit dana mencari dan sebagainya dia akan belikan makanan pakaian ke apa semua ditanam dalam hutan hmm. jadi dia dah dia dah persiapkan tanam tu dia dah sepanjang daripada sempadan sampai ke negeri sembilan malahan sampai ke Johor pun dia dah buat dia dah tanam dah dia dah well sediakan jadi prepared. maknanya apabila tentera dia masuk dia dah bagi dah dia punya lakaran mungkin peta lakaran yang dia bagi dia mana kalau dia sampai ke kawasan ni dia akan ambil makanan jadi komunis tentera komunis apabila dia masuk dia menyusup masuk balik dia, dia tak risau mengenai makanan hmm. logistik dia, dia boleh, bergerak dalam hutan dia boleh survive ha. jadi untuk oleh kerana pasukan eh, keselamatan bukan kata dia tidak bekerja kuat bukan kerana dia, dia tidak tidak berjaya tidak Ha, tetapi memang komunis dia dah kata orang membuat persediaan yang sangat-sangat rapi lah sebelum effort yang lebih. Eh, lebih lagi. Mm -hmm. Jadi sebab itu dia dah berjaya menyusup melepasi yeah. Ada bukan tak ada pertempuran berlaku dan banyak bertembak umpama macam operasi yang akan eh, semua operasi senyap dan sebagainya kita menghalang dan sebagainya. Tapi masih lagi main group yang ada ramai dia duduk di duduk, duduk sempadan. Ha, mm. jadi untuk cara itu Tan Sri Abdul Rahman Hashim atau pada masa itu Datuk di Pengarah Jawa Khadi memikirkan ada satu sepatutnya ada satu pasukan rahsia satu pasukan rahsia untuk melaksanakan satu cara menghalang pengganas komunis dapat ataupun menahan daripada dia, dia kata merebah ataupun memperteguhkan uh, ni apa ni kedudukan dia di dalam di semenanjung jadi itulah sebabnya dia tubuhkan F team apa satu approach teman. F team sebab kalau kita sembang tadi saya ya. dengar bukan sekadar serang tapi ya. strategi dia sangat dahsyat ya FTD ditubuhkan <tuh> jadi dia punya tujuan utama FTD ialah untuk kerana pada masa itu bila tentera uh, dan apa ataupun uh, pasukan keselamatan lah saya kata tentera je pasukan keselamatan masuk dapat membunuh pengganas komunis tapi kita bila pengganas komunis tadi dibunuh kita tak ada maklumat lagi that dead man tells no tale kata tak ada kan <laughs> <tuh> tak ada cerita kan so dia tidak akan f -team ditubuhkan supaya cuba melaksanakan operasi secara risikan rahsia dan cuba dan melaksanakan strike, menangkap hidup-hidup. Karena -hidup. Kerana bila kita dapat tangkap, kita dapat tahu pergerakan dia daripada satu ke satu. Kita cuba. So, dia tidak akan inilah strategi f -team untuk bersedia dengan bantuan daripada maklumat yang diberi oleh dia ya, macam cawangan-cawangan lain dalam cawangan khas ataupun bahagian-bahagian lain atau seksi seksi lain yang yang memberi maklumat asal yang kita dapatkan dia orang ada hubungan dengan melalui risikan dia apa semua bagi kepada FT dan FT akan menyambungkan dapat umat tu untuk mendapatkan supaya detail macam umpama kalau kita contoh kalau kita nak tangkap uh, pengganas komunis yang pergi ke satu ke kawasan A kan jadi dia akan bagi tahu uh, kita dapat maklumat mengatakan komunis akan sampai ke kawasan A kira, ataupun dah sudah berada di kawasan A. Tetapi setakat itu saja hmm. apa apa FT kena buat. Uh -huh. Jadi Jadi FT diminta untuk mengesahkan tentu dan mencari jalan macam mana cara nak menang, menghapuskan. Menghapuskan bukan untuk membunuh, cara nak menangkap hmm. dia. Ha, jadi kita kadang-kadang menyamar sebagai ini dan kita terpaksa gunakan juga anggota-anggota bekas pengganas komunis okay. dan juga mungkin bekas daripada perubahan bawah tanah yang telah kita pusingkan balik. Hmm. Okay, turn over pusingkan balik dan kita gunakan dia sebagai umpan mm -hmm. untuk berhubung dengan komunis. Yeah. so peranan aktif lebih kepada itu. Untuk tujuan dia bila kita rancang macam kita kita strike, strike bukan untuk membunuh, untuk menangkap. Tangkap hidup-hidup. Bila tuan sebut menyamar ni, yeah. terus kita teringat cerita Mission Impossible, yeah. menyamar jadi yeah. itu jadi yeah. ini, upo rupa Malaysia ni, kita ada team Mission Possible kita tu yeah. sendiri. Saya nak pergi pada Tuan esok. Yes. Bagaimana tuan boleh Terjebak menjadi ahli F team adakah di atas permohonan ataupun arahan dan proses latihan saya kira dah boleh dedah langgut macam mana boleh. Boleh. kan silakan tuan eh terima kasih tuan uh, saya mula asalnya saya uh, dalam Hutan, iaitu battalion 12 PPH di Kuala Terengganu sana selama lebih kurang 4 tahun saya uh, masa ketika itu sebagai infantry biasa saja hmm. tapi saya minat dengan kerja-kerja uh, yang mencabar saya telah uh, masuk minta uh, permohonan untuk menjadi sebagai tiger platoon tapi masa di sana pakai platoon khas uh, di sana saya think, uh, bila dalam platoon khas tu saya dah terlibat dengan satu dua operasi di mana pada awalnya saya menggantikan sahabat yang bila nak berjalan operasi minat satu fizikal yang baik sahabat itu ada demam, jadi saya pergi jadi pertama kali saya dalam keadaan begitu saya tengok, pertama kali kita masuk operasi kita pertama kali jumpa komunis uh, pertama kali jumpa komunis jadi kita masa umur saya dalam 23 tahun tak silap saya 23 tahun <laughs> dah berperang lawan komunis ha, kita budak-budak tu main PUBG main PUBG, lepas tu <laughs> kita tengok kan berjumpa tu, saya sebagai manusia biasa berbekal dengan ilmu yang ada daripada sekolah-sekolah agama gitulah yeah. itu kita dengar a uh, jangan -jang zikir kita yeah. subhanallah tu nampak kau Mengletar mm. menglelatar tapi walaupun macam mana pun kita telah dengan semangat yang ada bila meletup sebiji peluru tu jadi saya datang semangat. Uh, jadi dalam insiden tersebut uh, lima komunis masuk dalam uh, kawasan uh, pertempuran tu uh, dua ditembak mati dan tiga, eh, tiga lagi rentetan daripada Insiden tersebut, dalam tahun 78 tetap saya, saya telah dipilih uh, CEO saya untuk uh, di-interview sebagai uh, F-Team. Dan di masa itu, F-Team uh, ambil selection yang banyak juga. Dan saya antara yang terpilih uh, untuk F-Team. Lah. Hmm. Pada awalnya, saya tak tahu. Bila sampai di Bukit Aman, apa saya nak buat? <laughs> apa saya nak buat? Tanya di Bukit Aman, dia tak tahu. FT mungkin tak tahu. Tadi macam mana pun uh, pihak berkenaan, uh, pihak Tuan Haji Kamarudin uh, Tuan Kenny dia telah manggil, uh, menghantar orang untuk uh, menghantar saya di tempat yang tertentu, tempat yang terpilihlah. Uh, Tuan Kalam, saya bila baca antaranya Abdul Kalam Suhaimi aka Smokey, yes. berjanji untuk membunuh komunis demi rakan yang terbunuh ketika serangan. Siapa rakan tersebut dan bagaimana saat-saat balas dendam itu dapat dilangsaikan cerita ni cerita lama sebenarnya yeah. lah uh, 1980 masa tu saya 1980. dalam uh, saya lahir tahun 1981 masa tu saya dalam pasukan uh, polis hutan 9 PPH Bakri Moa uh -huh. saya mengetuai Tiger Platoon satu platoon yang merangkumi Pelatun kecil Six, dia panggil six man patrol. Six men. Chapter, kali pet, satu petrol tu nama orang. Jadi saya ditugaskan di kawasan Padang Piul, Kuala Lipis. Saya masuk tiga, tiga, tiga petrol, mana 18 orang, uh, bulan Hari Raya Cina, Hari Jumaat. Saya ingat lagi kami hmm. kami sedang sedang memasang mobil trap, memasang uh, amb ambush, ambush untuk, oh, untuk ambush see. ni. Tiba-tiba hmm. kami ditembak. Oh kami sampai dululah tembak. Jadi anggota saya terkena tembakan di di, di lah Nama dia tuan? Saya tak boleh nak tak tembak kita okay. oleh okay. rahsia. Okeylah. Masa dia jatuh tu saya pegang dia. Ha. Bertempur sekejap. Lepas tu siap. Lepas tu saya tak tahu macam mana kita boleh dapat kontrak dengan tag di luar sebab apa? Kami dibekalkan dengan dengan set yang memerlukan kita guna uh, apa ni area yang tinggi kena baling Han, ha, kita kena baling ke, ke, atas sekali baling dia sangkut jadi terus panggil dapat dapat panggil. Oh. Ha, jadi dapat, kita dapat maklumkan yang ada pertempuran sementara saya pangku anggota saya inilah lah dia dia kata tolong picit kaki tolong picit kaki, kaki. Picit kaki dia, dia kata Mm -hmm. Jadi saya tu terus pucuk ni kecil. Kecil, kecil kaki dia kata apa ada kawan pun tak guna tadi. <laughs> Sebenarnya saya sedar yang yang tembakan yang kena dengan dia tu boleh masuk tangan saya ni. Allah. Makna tembus. Lubang tu tembus sampai ke belakang. Allah. Lepas tu dia keluarkan daripada poket dia. Uh, satu kertas. Mm -hmm. Dalam kertas tu bertulis dalam uh, apa ni? Uh, dakwat merah. Mm -hmm nombor bank dia, nombor akaun dia semua sekali dia kata tolong tahu orang rumah saya jangan balik tu settlekan dia tu lepas tu dia, saya ajar dia mengucap lepas tu dia, dia meninggal dengan dia pegang tangan saya lah dia kata steady brother lepas tu okay. saya tak sedih masa tu, masa tu belum lagi nak sedih lah balik ke camp, hantar jenazah balik bila bawa jenazah tu nak masuk ke rumah dia masa ni lah jari cerita dia anak dia umur 3 tahun dia panggil mak dia kata ibu ibu kawan uh, ni ayah mana ni kawan oh. ayah datang ni padahal kita tengah tengah pikul bapak, bapak ni bapak, ha, jenazah bapak Ah ha, saya tu lah saya pegang budak ni sekarang, saya rasa umur dia sekarang dah 30 lebih umur tahun dah Mereka. saya dia pakcik janji dia pak akan hari siapa yang terlibat hmm. akan bayar balik. Hmm. Tu yang dendam itu ha, dapat ketunai beberapa tahun kemudian. Ha. Tahun 85 saya dapat. 5 tahun kemudian. Hmm. Allah Akbar. Semoga Allah merahmati ha. Sahabat, tak ada saya tak tak bangga pasal tapi saya dah buat janji saya saya dah telah lakukan. Hmm. Bukan hmm. berbangga membunuh orang tidak itu tugas saya. Hmm. Hmm. Tapi uh, tak sepatutnya berlaku pada budak kecil tu. Ya. Ha, je. Ini itu. ini dia tuan-tuan. Roh tentera ten, roh-roh polis kita, pasukan pertahanan kita bukan bangga membunuh orang. Ya. Tetapi bangga mempertahankan negara, menjulang maruah negara. Um Tuan Zariman, ya, ya. bila menulis buku ni kan, ya. Sudah pasti maklumat-maklumat ada yang sukar dicari. Ya. Kan. Bagaimana tuan me mengorek dan Membongkar maklumat-maklumat ini agar dapat dihasilkan dalam buku menjadi first hand, first hand information. Okey. Yang sebenarnya operasi-operasi hmm, yang saya tulis dalam buku ini bukanlah saya dapat uh, daripada diri saya sendiri, yeah. bukan dari pengalaman saya sebab saya tidak dalam acting. Ya yeah, Tetapi ini adalah hasrat daripada Tuan Kenny, Tuan Kamaludin, hmm. sahabat saya. Dia datang jumpa saya, minta saya tuliskan uh, segala pengalaman dia, segala peristiwa-peristiwa yang dia telah lalui semasa dalam 15 tahun dalam F-Team. Okay? Dan dia menceritakan kepada saya tiap-tiap uh, detik, tiap-tiap operasi semua di, uh, diberikan kepada saya secara detail. Dan saya mengarang membuatkan cerita menjadikan dia sebuah gai, sebuah tulisan seolah satu peristiwa satu buku satu novel tapi berdasarkan cerita benar tidak ada yang saya reka-reka dalam buku itu semuanya adalah benar dan ini adalah pengalaman tuan Kenny sendiri ya bersama pasukan dia lah namun mungkinlah semasa dalam saya menulis tu saya tahu banyak pihak yang terlibat. Banyak pegawai yang terlibat, anggota yang terlibat sebab tim dia ramai. Dan dia dia hanya satu tim yang membuat kerja. Tapi banyak tim-tim sokongan. Saya tak mampu menulis nama identiti tiap-tiap orang yang yeah. terlibat. Jadi saya pergi kepada Siapakah ketua dia? Siapa hmm. yang kepala dia? Sumber Siapa utama. yang ah, oh sumber utama cer cerita tu? Dialah yang mengarahkan dan tak ada lain tuan kanilah. Hmm. Ah ha, mungkin dia dia ada di sana, dia mengarahkan kerja apa ni perbuatan-perbuatan pegawai-pegawai -perbuatan, ah, anggota. Tu. Tetapi kadang-kadang tu bila orang baca betul ah, macam tak percaya pula. Eh semua ni Tuan Kenny buat dia semua kan? Tak macam tak percaya. Saya saya rujuk kepada orang yang uh, Ketua dia Cerita Rambo boleh percaya pula uh, <laughs> so Kalau Rambo dia. dia boleh percaya <laughs> Tapi Kenny sendiri telah terlibat Secara peribadi uh, uh, Menangkap Membunuh uh, Menawan Hidup-hidup pengganas komunis Yang bersenjata Sampai dia boleh terjun daripada Pokok setinggi 20 20 kaki untuk menangkap komunis yang bersenjata di bawah. Ha? Dia terjun dan dia tumbuk sampai pingsan. Begitulah kehebatan dia. Tapi kalau saya, saya orang saya baca macam tu, orang kata ni pembohong ni cerita. <laughs> But that is the truth. Ha, itulah kebenaran dia. Bukan satu cerita. Banyak cerita. Dan semua ni diceritakan kepada saya oleh Tuan Kedi. Sebab hasrat dia begini. Cerita mengenai F Team ni terlalu lama terpendam, terpendam tak ada siapa tahu mengenai F -team. sejak ia diwujudkan pada tahun 71 sehinggalah dia berjaya menamatkan perjuangan pengganas komunis pada tahun 89 tak ada siapa tahu tentang kewujudan F Team dan uh, sampailah uh, F Team ni dibubarkan pada tahun 95 masih masyarakat tak tahu adanya satu kumpulan kecil yang bertanggungjawab menjalankan operasi-operasi sulit, rahsia untuk menawan, menangkap komunis namun men, uh, kiranya mengalahkan perjuangan komunis itu sebabnya Tuan Kenny datang berjumpa saya meminta tolong kepada saya tuliskan supaya orang ramai tahu masyarakat tahu sebenarnya saya boleh tahu, cakap sendiri saya 21 tahun dalam uh, special branch dan Tuan Kenny adalah sahabat baik saya selama itu. Kami pernah pergi berkursus masa itu juga lah. Tahun 86 hmm. kita pergi berkursus di Amerika bersama. Dia tak pernah cerita pada <laughs> saya apa dia buat. Tak <laughs> tahu no pun. Tak apa. Dia tak pernah cerita. Hanya lepas pencin. Hanya kira-kira dua tahun lepas dia datang jumpa saya. Man, kau tolong tulis ni. Kan? Aku nak orang tahu apa uh, polis buat apa F team buat selama ni orang lain banyak mengaku yang mereka lah yang ber berjuang untuk negara tapi tak ada siapa pun yang menyebut tentang F team mm -hmm. jadi dengan itulah saya bertekad saya tulis sebaiknya dan saya cari cara menulis yang sangat mudah dipaham oleh orang diikuti oleh pembaca sebab tak Nah, sebab kalau ikutkan operasi-operasi ini, -operasi perjuangan melawan komunis ini very delicate. Jadi kalau tak ditulis secara betul, orang baca pun Anak. Ah, Anak. jadi Anak. macam tak minat. Anak. Nah, macam apa. Tapi kalau kita tulis dengan cara menarik, orang akan suka baca. So, saya akan cuba letakkan seolah-olah pembaca itu berada di situasi situ. Ah, macam tu caranya kita cuba Uh, pendekatan saya bila beliau. Dan untuk makluman yang telah uh, menonton, F team ataupun F force ini berjaya membunuh sekurang-kurangnya 183. Tidak kita 87. menawan 183 komunis. 187. dan membunuh Jalan rekod 40, 40 48 orang. 48 orang komunis. Ini bukan satu kerja yang mudah. Yeah. Dan untuk makluman juga antara covert paling lama di simpan rahsia adalah F force lah untuk manuman F, uh, F, F, F team F team FBR uh, Zeslon hanya menahan bertahan selama 2 tahun lepas yeah. tu dah leak. Yeah. Apa lagi uh, Osmac SOC, 5 uh, bulan deploy MVA tahu. Uh, CIA set now dikenali sebagai SAC. Uh, setahun dah leak dah. Yeah. Kalau E squadron aka increment leak dalam tempoh 2 tahun sebab pegawai cuai. Yeah. Tapi F team ni 45 tahun ambitable. Dahsyat. Tuan, saya nak tanya, apa beza di antara VAT 69, v 69 dan Tim F ni? Okey, uh, VAT 69 ni merupakan uh, satu unit elite forces lah. Special maknanya satu pasukan yang dibentuk terbaik lah. Pasukan yang uh, umpamanya supaya macam dia banyak special forces lah. Yeah. Dalam macam, cuba macam tentera dia mempunyai regiment gerak kerakas. Begitu juga polis, polis mempunyai uh, pasukan pulih hutan tetapi di antara pasukan pulih hutan ada satu batalion ditubuhkan merupakan pasukan elit elit pasukan pulih hutan dan dipanggil VET 69 disebabkan 69 ni dia ditubuhkan pada tahun 69 VET tu bermaksud Variable Trooper very able troopers Biar, dia ni pagi bet bukannya minuman <laughs> uh, <DSOP tu." laughs> uh, dia BSOP uh, tu dia bet ya tu jadi bet very able trooper. dia jadi dia ni peranan apa ni uh, 69 ni Ialah membantulah Dia maknanya dia biasanya kalau mempunyai kerana dia able troopers kebolehan yang tinggi dia selalunya apabila satu maklumat-maklumat yang agak lebih tepat yang lebih padu hmm. jadi uh, SB ataupun cawang khas yang minta bantuan Kerana maklumat datang Risikan datang dari cawang khas hmm. Memberi kepada dia Maklum pada vaksinat Okey di kawasan ni ada komunis Dan dia akan pergi Dan dia orang biasanya berjaya Kerana dia dapat bertemu bertempur bukanlah makna dia bertempur dia menang saja tidak ada bad pun banyak juga mati yang kena tembak cedera dan sebagainya tetapi kejayaan pada vet memang tinggi hmm. ha kerana kalau dihantar dengan pasukan yang lain mungkin cara pergerakan dia lain cara ni lain. Kerana nak untuk menentuk, lawan komunis ni kena ada satu cara yang paling sesuai lah untuk keadaan Ah hmm. ha, tak boleh conventional. It yeah. has to be a gorilla dan kena cara dia. Dan B69 mempunyai ciri-ciri untuk menghapuskan komunis kalau dia diberi di mana apa pada dia. Ha, itu dia B69. F lain F lain. Ha, F lain. F macam saya kata, kita macam merupakan striker dan juga kita <laughs> uh, macam macam kalau apa attacking midfielder. striker lah ni. Striker dan ad, attacking midfielder. Tetapi bila kita dapat maklumat, biasanya kita perhalusi lagi maklumat. Kerana tanggungjawab kita bukannya nak menembak membunuh mati, kita nak menangkap hidup-hidup. Okay. Sebab itu, macam kalau Big 69 punya kerja, dia dapat maklumat, dia pergi untuk destroy. Yeah. Hapuskan, mati tembak. Tak bukan untuk tangkap kan that is their role. Mm -hmm. ha, bukan mereka dia, dia, bukan dia bukan tak dia bukan tak dia tak kerana role dia peranan dia yeah. adalah untuk pergi menghapuskan. Itu fungsi dia. fungsi dia. Peranan F tidak. Peranan F bila dapat maklumat jadi dia kami dikendaki untuk menangkap menawan hidup-hidup. Jadi peranan cara kita melaksanakan operasi tentulah berbeza. Cara kita kena menyediakan keadaan, menyediakan tempat kita kena cari dan kita terpaksa menentukan setiap maklumat yang kita dapat tu sampai tepat betul dan sampai masa cukup masa kita ambil tindakan. Jadi eh peranan-peranan yang kita mainkan jadi sebab itu dalam macam batch sini dia tak perlu penyamaran kerana dia dapat maklumat dia tu pergi macam F eh, tak boleh sebagai aktiviti dia mesti masuk tengok dulu Ha tengok dulu keadaan kawasan di Myanmar, duduk jadi pekerja tapung kebun jadi Pak Imam pun ada masjid surau apa semua kan tukang tukang buka rumah apa semua tukang siang malam pergi masuk tengok tempat kita tengok keadaan mengendap tengok dia punya penyokong-penyokong dia kat mana apa semua jadi itu peranan RF mm Bukan Dan benda ni bukan makan masa kata seminggu, dua minggu, sebulan. Bulan sampai, berapa bulan lebih kurang, memang tujuh, lapan bulan macam betul, betul sekali. Ha, itu F punya main. Kita man. nak ini nak, nak terang sikit lah. Uh, macam, bagaimana peranan F ni boleh boleh uh, menentangkan kejayaan uh, berbanding dengan pasukan-pasukan lain. lain. Kita tidak, uh, macam dia kata, tidak membunuh. Kita nak menangkap. tangkap. Apa kelebihan nak menangkap? Kita tangkap satu orang, kita kita pulihkan dia Terbalik, kita, kan? <laughs> kita terbalikkan dia kita terbalikkan dia pusingkan dia sehingga dia menjadi untuk membantu Jukong kita, dia, kita. Mm -hmm. dia menolong kita kadang-kadang tu dia berjuang bersama kita mm -hmm. bukan bukan kita hasut dia untuk membunuh kawan-kawan dia mm -hmm. tak kita bagi tahu kita tangkap engkau kita kau tolong kami supaya ambil kawan-kawan kau yang ada dalam hutan tu bawa keluar dan mereka akan Dapat peluang hidup balik semula Jadi daripada Balikun satu masyarakat. tangkapan Kita boleh dapat um, Hasilkan mungkin 4-5 tangkapan yang lain Daripada satu orang hmm, hmm, hmm. Dan 4-5 yang kita tangkap ni Bila kita turn over Dia boleh menatangkan men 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 itu sebabnya Ini kita bukan cerita pasal uh, Komunis dalam hutan saja Kita cerita menangkap Ah, ah, apa Kedua ni anate An -an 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 underground okay. komunis yang di dalam bandar hmm. kalau, kalau orang tak sedar pun diwujud wujud ha ah, hmm. orang tak sedar kewujudan Indonesia. komunis underground dalam bandar dalam bandar pada ketika itu ada lebih kurang 7000 orang hmm. ah, underground hmm. komunis di dalam bandar di Kuala Lumpur sampai ke Johor ada 7000 orang di kalangan 7000 orang ni cara kita buat operasi ni Tangkap satu dapat lima tangkap lagi tangkap lagi dia yang kita tangkap ni akan membantu untuk menangkap kawan-kawan dia yang lain sehingga seramai 1,700 orang yang telah ditangkap oleh F Team saja. Tus Ah ha, F Team kalau nak ikutkan F Team ni, Tuan Kenny ni saya bagi tahu lah dia ma mula masuk nak uh, F Team pada tahun 76. Ya betul. Ah ha, bulan uh, Mac. Bulan, bulan 6, 6 Bulan 6 tahun 7. 76. Sejak hari pertama dia masuk uh, F team, dia telah diberi arahan, uh, tugas untuk menyamar naik basikal tiap-tiap hari selama satu bulan masuk ke kawasan lombong di Batu Caves. Hanya tujuan dia untuk mendapat maklumat tentang kehadiran A komunis daripada hutan datang berjumpa orang underground di di, di, di lombong tu, kawasan lombong itu. Satu bulan mengayuh basikal, akhirnya dia dapat maklumat. dan akhirnya dia dapat menjalankan satu operasi membunuh tiga orang pengganas komunis. Masa tu dia tak ber, tak uh, dia arahkan untuk membunuh. Hmm, hmm. Sebab apa? Sebab apa? Ada tujuannya kita bunuh tiga pengganas ni datang berjumpa satu orang uh, underground yang di luar orang underground tu adalah orang kita. Oh. Dia menolong kita. Hmm. Dia ni adalah orang perantaraan so, antara komunis di hutan dengan uh, underground di luar. Hmm. Jadi kita terpaksa protect dia. Jadi bila dia komunis datang kita terpaksa bunuh. Kalau kita tak bunuh Habis dia akan, dia ni akan mati. Hmm. Sebab dia ni amat ber, ber berguna kepada bernilai, bernilai. Kita, bernilai kepada kepada kita. Hmm. Ha, jadi macam itulah hasil daripada dia dia ni yang nama ginseng. Ginseng. Oh, ha, ini operasi ginseng ni. Ya. Ha, yeah. ha. Inilah dia orangnya yang dia banyak sinsi. dia sinsi. Ha, Dia menjual ubat ginseng, yeah, kita panggil ID ha, ginseng yeah. dan uh, dialah yang banyak membantu kita mengenal pasti di dalam kelompok siapa-siapa-siapa-siapa oh. yang bekerja yes. menjadi uh, underground. This underground bukan sahaja penyokong bodoh. Some of them sudah pun dilatih secara peperangan. Ooh, sudah pun well di, diberi senjata. Dia ni boleh jadi pengganas pada bila-bila masa. Kali, tekan kali. petik je. Ya? sekali petik. Dan dia juga dibekalkan dengan bom tangan atau uh, uh, atau uh, apa Bistur? ni senjata Bistur? kecil uh. untuk membunuh. Polis uh, SB uh. yang di informer. apa ni informer-informer uh, ni cuma <laughs> dia orang punya kerja. Yang tujuh ribu orang ni. Wah. Ha. So, we, kita jangan fikir sab, uh, bahawa penganak komunis yang ber berapa ratus orang dalam hutan tu orang yang berbahaya. Yang bahaya. bandar ni lagi bahaya. Yang bandar tu jauh lebih berbahaya. Ha. Sebab, nombor satu, yang dalam hutan kita kenal dia. Dia duduk dalam hutan. Dia ada uniform, ada senjata. Yang dalam bandar, dia jadi penur, uh, jadi uh, tukang kebun, tanam sayur, jadi uh, pemandu taksi. Yeah. Jadi apa sahaja di dalam anda, Jadi tukang jahit, uh, mekanik dan yeah. sebagainya. Tapi dia underground. Uh -uh. Dia terlatih. Uh -huh. Jadi inilah dia orang-orang yang kita nak tangkap, nak hapuskan. Dan yang bersama, yang menghapuskan tu inilah orang-orangnya. Inilah dia orang-orangnya. Tuan Yusof, yeah. saya nak tahu sangat. Apakah karakter-karakter yang tuan pernah jadi, yang tuan pernah menyamar? dan berapa lama? Uh, saya dalam penyamaran saya ada satu ketika saya sebagai penuri getah. <laughs> penuri getah. Berapa uh, lama tu? Uh, dalam tak apa lama juga lah bila operasi tu berjalan dalam yeah. um, dalam 2 3 minggu. Kawasan tu saya ingat satu operasi tu di di uh, Temerloh. Di situ dialek uh, beza sebab kita cakap Kuala Lumpur, Orang temeluh cakap lain so, Takkan nak cakap KL kat ah, sini tak, tak boleh, bahaya <laughs> Jadi dalam masa tu Saya dalam uh, keadaan Pengitipan tu Ada masa mana saya terpaksa Menyurut dalam semak Tengok pergerakan orang yang disyaki tu Kita tengok percakapan Kadang-kadang saya meniru Cakap dia tu Bolehlah satu masa Saya sama dengan uh, Seorang tu Bapak serga saya juga uh, Isa Atan kita keluar daripada kawasan tu sebab nak ambil makanan. Dan untuk mengatakan tuan-tuan uh, semua, FT ni tidak ada tidak ada ration. Kita pakai duit sendiri untuk belanja. Kalau makanan habis kita kena keluar cari mm -hmm. makan. Jadi kita kena cari makan, nak beli makanan. Uh, Penoleh kita tanya, nak ke mana tu? <laughs> saya tak pernah mengajuk saya kata tak boleh motong hari basah ni batang-batang basah -batang basah dia kata oh ambil lagu ni lap jadi pak cik saya tertawa apa cakap macam ni cakap tu macam mana jadi penyamaran tu agak relevan juga lah kan hmm. sebab orang faham saya orang Johor jadi, <laughs> jauh benar dia pun. jauh dia punya lengkok tak sama dan ada juga satu masa uh, saya penyamar uh, di Johor saya jumpa pak cik saya naik basikal jumpa pak cik saya, saya masuk dalam longkang takut orang kenal dia dia kenal saya jadi panjang cerita jadi dalam masa-masa penyamaran ni tuan memang satu masa yang uh, makan masa panjang untuk kita menyunyuaikan keadaan di uh, diri kita supaya tidak dikenal pasti oleh orang-orang tertentu. Dia dia bukan bukan senang jadi orang awam tau. Iya yeah, sebab yeah. dah biasa dilatih. Bila kita dah bila dah biasa jadi polis yeah. nak jadi <laughs> orang awam susah ni. Okay? Dia senang je. Cara jalan, ah, cara bercakap. Cara jalan je. Dua orang uh, anggota polis dia nak, dia tak pakai tak pakai uniform pun dia berjalan saya tengok dia tahu eh, ini kalau tak polis tentera Sebab dia jalan hmm. Dapat step dah. step dia sama a dia <laughs> ha, tahu orang kampung dia mata dia dia peka tahu dia tengok benda-benda yeah. di sini dia tahu ha, jadi saya saya buat kerja penyamaran lama antara penyamaran yang tuan kalam pernah saya duduk ini. saya duduk di kampung kampung Melayu kampung kau kau kampung kau kubu baru lama nah, kalau kubu baru, baru di kerling saya duduk sana dengan beberapa orang kuta saya kami sewa satu rumah uh, buat kerja kampung yang cari yang cari rotan cari otan yang buat tugas-tugas uh, menukang-menukang jadi kegiatan kampung tu kita kena kena ikutlah kena ke surau kita kena ke surau milik dia dia jadi uh, nak nak sesuaikan tu satu bahasa. Ya. Yeah. Uh, kita nak kena kena tengok bahasa satu. Yang kedua cara kita ni. Uh, misalnya saya ambil misal ya. Ni ini pegawai pegawai saya dulu ya. Eh. Apa yang akan saya buat bila tetel datang? Saya akan bagi dia dulu. Mm -mm. Saya tak sedar tau bila saya bagi ni. Ah uh, sebab dah kebiasaan mm -mm. kita akan hormat pegawai tu kita akan bagi dia tapi orang akan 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 sedar. Hmm. Kata, dia siap tanya saya. Kenapa? Ha, kenapa bagi kat dia? Saya bagi kat awak, bagi kat dia pasal apa? Ah sudah. Sudah. <laughs> ha, <laughs> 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 sudah. Jadi benda-benda macam ni kita kena kita dalam masa masa penyamaran ni kita kena kita kena betulkan. Ah ha, ya, ya. bukan saja dengan daripada IC dah apa semua tidak. Daripada seperti keterampilan kita, kita. Kita keluar rumah tu nak jadi orang kampung bukan senang. Nak cara berjalan, ha, cara ya, cakap, betul. cara bergaul, betul. cara membeli. Ha, betul, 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 betul. Mungkin Tuan masyarakat. Kalam boleh ceritalah, teruslah. Mengapa Tuan Kalam itu hari menyamar sampai begitu lama di Kelumpang tu? Apa Anak yang dicari dia tak, kan? dan apa hasilnya? Kalau ha. ha, ah, cerita Ah, <laughs> hmm. uh, ini operasi ini dipanggil operasi ular belum bulu ni dia bukan operasi ular dia operasi kambing. Dia panjang cerita dia. <laughs> okay. Sebab sebab anggota saya ni bila dia nak mula-mula masuk dia bawa kambing. Kambing dia telan dia ular. Itu yang ha, jadi operasi ular. itu yang bos ular. kata ni nama ni tak best tukar dia ops ular. Ha. <laughs> dia op ops of sini itu dia punya fokus dia kepada satu kumpulan komunis. Dia panggil 21 Armed Force atau Kumpulan bersenjata. Ke-21 Di bawah seorang Seorang Namanya Pang Wu ha, Dia ada Ada Kegurtaan dia lah Dia ni ada pelik sikit Dia suka berhubung dengan Orang India nah, oh. nah, Dia cari Sos dia Orang India Jadi Untuk perancangan Pemulaan ni Kita kena cari Orang India Untuk Untuk Menjadi sos dia Jadi Apa yang Tuan Kamarudin dah buat Dia cari tiga orang anggota uh, daripada pasukan padi Hutan pertiadan 21 anggota India tiga orang rekrut dia sampai ke KL terus tukar uniform kita hantar ke ladang getah ajar dia menoreh ajar dia buat kerja sawit dekat-dekat dekat-dekat 3 bulan kan lah. mesti cepat belajar pun kena ada kan yes <laughs> tak pernah-pernah menoreh ha, kita pernah. kena ajar dia kita cari satu tempat dekat dekat, dekat belakang hijau sana ajar dia semua sekali dia dah dia dah sesuai bawa dia kepada tempat tu suruh dia cari kerja sendiri. Bukan kita carikan dia, kita bagi dia kerja, tidak. Dia cakap kau cari kat kerja kat kebun ni. Jadi dia pergi. Dia pergi bertiga. Alhamdulillah, tiga-tiga di di diterima di, di pekerja di, ke, di kebun tu. Uh, uh, jadi di ladang tu, ladang dia dia bekerja di sana. Sementara saya grup Melayu ni pergi ke kampung. Kami buat peranan uh, maklumat kita nak nak kumpulkan maklumat. Ada dari satu tim. In Cina pula. Oh. Ah ha, ni dia pergi ke ladang babi dengan ladang ikan. sayur, ada ha, orang duduk kat sana. Ikan, ni. Ah ha, ni. Dan ikan. Ada, ikan. ada kolam ikan, tiga-tiga. Jadi maklumat yang kita tak lang kumpulkan ni, tiga-tiga maklumat ni dekat setahun kita kita kumpulkan. Itu yang lama tu. Ha kan? betul. Ya. Saya balik rumah, boleh tanya orang rumah saya lah. Rumah. Sebulan sekali. Sebulan sekali sampai anak pun tak kenal ayah lah. Bila tuan menyamar, hmm. bukan menyamar, menjadi ahli F team. Yes. Ahli keluarga tahu ke? Tak. Tuan Yusof pun uh, saya eh uh, keluarga saya tahulah, isteri saya tahulah. Saya tahu. Tapi cara rambang saja, hmm. kita tidak akan bercerita. Kadang-kadang kita terpaksa perkataan tipu sunat. <laughs> saya bertugas di <tipu> Kelantan, saya cakap saya kena pergi Penang dalam hati kita mencurigai itu ada. Ya, ha, ya. Mana tahu satu orang tanya isteri saya, ha, dia ni asyik Jadi projek, kita ni dalam projek kadang-kadang boleh uh, membantu dengan projek. Sebab dulu tak ada Facebook kan. <laughs> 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 dia memang even tu lah tuan. Kadang-kadang kerja macam ni uh, kita kena keterlain plan diri itu kena sesuai dengan keadaan setempat. Hmm. Saya pernah masa di dalam uh, Opkrisa, Opkrisa uh, memerlukan penampilan sebagai seorang penerbit getah. Saya kebetulan tu sebelum saya jual, uh, join dalam PDRM saya penerbit getah. Oh. Saya balik kampung ambil baju yang 7 8 tahun saya tinggal tu, ada mak saya sangkut, saya pakai baju tu. Oh. Pakai baju tu dengan getah penuh, orang oh, dia getah kan. Faham Jadi, -faham. Jadi paham-paham jelah dengan ]nya. parang buruk dia, kasut uh, plastik saya pakai balik. Saya masuk kawasan yang telah ditentukan Mengenal pasti kawasan tu Sebab kita akan membuat satu pro, uh, projek yang akan datang Saya telah ditahan oleh anggota polis Tanya saya, saya kosong, saya blank Saya kata Saya Tuan kena lep, ni, lepaskan saya Sebab saya ada, ada ada kerja tertentu Tak percaya, tak apalah Saya minta uh, ni, Tuan contact pegawai berkenaan lah Jadi uh, boleh dia lepaskan saya Sebab kerahsiaan tu ya. Sebab kita mencurigai tak bukan semua <laughs> yang boleh berjaya bukan kan. senang. Ah ha, betul susah tuan. Okey ha. kita nak masuk satu topik yang cukup penting iaitu kejayaan membunuh congco. Menangkap. Menangkap sorry, menangkap congco. Ya. Ini pengganas komunis yang cukup dikehendaki ya. kerana ada khilaf. Ya. Ada yang mengaku dia tangkap, ada pihak ni kata tangkap kat sini, macam-macam. So kita nak dapat uh, pengesahan pada malam ni. Tapi sebelum saya masuk bab tu saya nak ajak kepada semua penonton kita nak support pejuang-pejuang uh, yang banyak berjasa untuk negara. Kita ada jual t-shirt round neck ni yang ada kat uh, mana t-shirt round neck Bukan ni aja. RM65 right? Yang t-shirt collar pula harga dia RM90. Kemudian topi set, uh, nama ada cap tu uh, RM65 dan juga t-shirt round neck warna coklat uh, RM65. Dan saya suka kat sini ada satu medalian kan? Ha yeah. ya. Ini ini untuk anniversary. Sempena anniversary 50, uh, 50 tahun. 50 tahun F Team. Yes. Di mana benda ni sangat-sangat limited. Limited hmm. edition 150 unit sahaja. Itu pun dah ada orang beli kan? Yes. Jadi siapa terlambat memang tak dapat lah. Harga dia berapa tuan Kam? RM50. RM50. Tak termasuk pos. Okey. So RM50 uh, tak termasuk pos. Ah RM65 hmm. teruslah termasuk hmm. pos. Jadi pastikan anda dapatkan medallion ini. Eh, ini silap-silap saya buat balik ni. Apa tak apa, kita bincang <laughs> lain. <laughs> Alhamdulillah. Okey. Uh, kita balik pada persoalan Congco ni. Yeah. Yeah. Dia adalah uh, pengganas komunis yang sangat dikehendaki dan bertahun-tahun rupanya kegagalan, bukan kegagalan, tidak berjaya untuk menangkapnya. Uh, Tuan Kenny, yes. bagaimana proses perjalanan sampai akhirnya berjaya menangkap Congco di Globe Seed Store? bagi yang menonton ni yang siapa sebut Globe apa Globe Silk Stone ni sah umur dia 40 tahun, 35 tahun ke atas. Ha, mana budak-budak remaja ni dia mana Globe Globe Silk Stone ni. Silakan tuan. Okey, ini mengenai cong-cong. Macam tadi Suan Dariman dah berkata di Pahang ada tiga cong mencari cong-cong. Oh. -con. Yeah. Chong Cho ni jadi sebelum kita pasal penangkapan saya kata penangkapan ni tak ada masalah masalah untuk merencanakan hingga kita berjaya menangkap dia. Perancangan dan masa yang kita ambil itulah yang yang kata orang sama ada kita apa ni me, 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 menentukan sama ada kita sabar tak sabar ni. kan? Yeah. Macam ni Cong ini macam saya kata dia berjaya menyusup masuk daripada tahun 70. Walaupun dia hampir mati pernah sekali tu bila dia kejar oleh, oleh pasukan keselamatan dia tak dia tak dapat nak pergi tempat uh, simpanan makanan dia, dia makan uh, buah-buahan di hutan dan sehingga kan berlakunya sampai matilah Dia mati dan anggota dia lah anggota HQ group ni dia masuk dekat dia di sebelah antara sempadan antara Perak dengan Pahang dia nak masuk ke Pahang dia tak dapat makanan dia ambil ada buah-buahan kan dan jenis bayas dia yang makan buah bayas ha buah bayas ah buah bayas ke Bu -bu buah bayas ke apa ke tu ha, dia makan buah bayas dia makan jadi anggota dia makan jadi Ramai juga yang meninggal lah matilah. karena oh. Kerana ada satu perempuan yang lari daripada daripada pasukan dia tu yang nama Susan lah kita kod oh. ni nama Susan kalau dulu ada buah terbuku dia I want to live ada buku yang ditulis oleh Susan. Jadi congco ni wala macam mana pun memang suka nak tangkap dia. Kerana pasukan keselamatan semua orang pun nak tangkap congco. Saya pun masa saya dalam polis pasukan bel poli saya ingat semua orang pun tahu siapa cong. dengar tahu nama congco tapi tak tahu siapa ni congco. Apa orang dia, macam mana rupa dia, bentuk dia. Dan tentera dan polis yang masuk dalam hutan mencari dalam hutan pun memang tak jumpa dengan dia. Nak kata dapat bertempur dengan dia pun tak dapat. Kerana dia ni mempunyai satu rangkaian protection ataupun apa ni keselamatan yang terkuat di apa ni di dalam hutan. Dia mempunyai satu kumpulan, dia tidak ramai dalam 20 orang kumpulan dia. Kumpulan dia panggil kumpulan HQ, kumpulan uh -huh. HQ group. Dia bergeraklah, dia begak Tetapi di belakang kumpulan dia tu, kumpulan dia ada kumpulan bantuan dia, support dia yang untuk mempertahankan dia. Kalau datang serangan daripada depan dan juga sebelum dia begak ke mana dia ada satu kumpulan Yang kalau dia bergerak Di depan dia ada satu kumpulan Tidak bergerak sama Very dia akan systematic satu Yes systematic Dia akan bergerak depan dia ha, Dan bila kalau bertempur You only jumpa tempur sama dengan belakang Ataupun depan ha, Jadi dia yang tahu Begitu juga apabila dia buat pengkalan Dia bila kata berehat malam ke berehat dia Yang kumpulan-kumpulan yang ni, Yang, serp, yang bantuan dia ini Dia akan ada disclaimer dia hmm. jadi, jadi sebab itu Pasukan keselamatan tidak berjaya dapat Menembusi terus kepada Congcong -con. Memang suka sekali dapat mendapat congco ni. Kadang pernah satu operasi dalam satu operasi kelong, congco ter apa ni ter terkepung di dalam satu gua. Di Sungai Dua sana terkepung dalam satu gua dalam lebih kurang dalam 20 orang dalam tu. Pasukan keselamatan ni berada di depan gua tu tapi tak masuk dalam gua. Tengok dia. Kita tahu tu kerana kemudian selepas Penganas tu yang dah ditawan Dia menceritakan Kita ada tentera duduk kat depan Pasukan keselamatan Masak apa semua Bergerak depan Tapi tak masuk Dengan dalam Dalam gua tu Dia duduk dalam gua Tadi dia dah terkepung Dengan dua Kerana masa tu kita Tentera begitu ramailah Lebih kurang dalam, dalam Op Jala Raja Lebih kurang dalam 5-6 ribu Masa tu kan operasi besar-besaran lah Op Jala Raja tu Jadi dia berjaya Berlepaskan diri dia Cross ke utara Lari sampai ke Ulu Tembeling sana Okay. ah bekerja -con dengan kumpulan dia. Jadi macam saya kata dia inilah. Tetapi sementara dia belayar ada puasakan ah, bantuan belakang dia. Tetapi oleh kerana kita mendapat maklumat, saya dapat menggunakan satu pasukan daripada bat 69 ya yeah, uh -huh. untuk pergi serang itu yang 69 dapat membunuh ya, untuk nah, maklumat menonton okay. bat 69 kita sebut tadi kan. Ah ha, okay. ha, itu. itu dia 69 dapat membunuh uh -huh. 8 orang ke 9 orang satu satu satu, satu serbuanlah. Tapi bukan kepada congco kepada pasukan ya. yang memberi support ataupun menahan dari belakang ya. tu. Okey. Jadi congco ni jadi Perancangan jawang khas ni kita memang rancang Macam mana kita nak melemahkan dia Chong Chor macam saya kata dia merupakan general Dia satu ketua de facto leader lah hmm. Tentera komunis Chong Chor adalah ketua dia Dia berpangkat CCM tinggi kan? Jadi dia mempunyai kekuatan kerana underground Ataupun perbuatan tanah semuanya Di bawah kontrol dia Dia akan mendapatkan makanan, duit segala-gala pergerakan apa semua dia kontrol congcong -cong ni tapi dikontrol oleh berhutan underground ni. Jadi dia dapat bergerak merata-rata. Jadi sebab itu untuk bagi kita tujuan uh, ni saluran uh, khas utamanya extra diberi diberilah. Mm Heeh. -hmm. Ultimately ataupun ujungnya hujungnya kita mesti mencuba menangkap ketua dia. Mm -hmm. That is the aim. Ultimate. Nah, itulah mm -hmm. itu itu kita punya cita-cita uh, kita tujuan kita kita nak tangkap ketua congcong -cong ni. Mm -hmm. Tapi macam mana nak tangkap dia macam tu kita kata kita laksanakan. Jadi ada tiga operasi yang besar yang kita laksanakan. Yang pertama sekali kita panggil Op Kelong. Op Kelong ni lebih kepada underground macam mana yang Tuan Zariman terangkan tadi di mana ada lebih kurang 7,000 anggota apa ni, underground dia. Yeah. Dan F-Team sendiri menawan seramai 1,700 orang lebih. F-Team? F-Team F -team saja menahan daripada 7,000 orang, orang. orang tadi. Tapi selain tu ada juga lah macam di daerah, di, di kontijen, di Selangor, masing-masing ada. Jalankan juga tangkap. Tangkapan-tangkapan Ada juga yang Kata orang uh, serenda, Serah diri Ada juga yang Apa ni Daripada tujuh ribu Tadi ni lah Tapi Yang F-team tangkap ni Biasanya Yang mempunyai senjata api lah Yang mempunyai Ada kata orang Ada Militan lah Militan yeah, lah. yeah. Anyway Jadi kita Bila kita dapat Tujuan utama kita Kita mesti rumpuhkan Kekuatan underground Kerana dia ni lah Yang menyebabkan komuniti di hutan ni dapat bergerak mengata-kata termasuklah congco dia dapat bergerak, kata -kata. -con. Dia dapat yeah. bergerak tak apa kena dia kerana dia akan hubung dia tak dapat sini masuk dia masuk jumpa kan dia pergi A tak, kalau A terkepung B terkepung C terkepung dia akan pergi D E dia akan bergerak yeah. kerana dia banyak sentiasa dia, backup plan sentiasa dia ada backup plan so susah jadi terpaksa kita potong potong dia punya pertumbuhan underground ni jadi kita dapat tangkap pada masa tu kita tangkap tak adalah sampai 7000 Saya rasa kita dah tangkap lebih kurang dalam dalam 3000 macam tu lah ya, tapi yang kuat, -kuat lah termasuk orang ketua-ketua dia lah jadi dia punya dah lemah maknanya dia dah mendapat sokongan daripada daripada underground dah kurang dah selepas itu Chong Chong dia bila dia tahu dia tak mendapat sokongan daripada daripada underground dah kurang dia minta bantuan daripada ibu pejabat dia di selatan Thailand sana ataupun dia panggil North Melayan Buru hmm. untuk memberi bantuan kepada dia kerana dia tak dapat nak menghubung pasal dia kena dikejar oleh pasukan keselamatan dia dia ada banyak armed forces armed force ni yang yang berada di daerah-daerah yang di Selangor, di Selatan Perak, di Pahang, di Negeri Sembilan kan. Ini semua dah ada di penyerang. Jadi untuk dia menghubung ataupun memberi arahan agak susah sikit. Kerana dia takut dengan underground dah kena tangkap semua. Yeah. Jadi dia memerlukan cara satu perhubungan lain. Pihak komunis di utara, di HKB pejabat di sana telah mengirim satu pasukan. unit uh, apa ni unit pegempur ke-16 untuk membawa peralatan alatan peperangan tapi yang penting sekali pada saya dia buat peralatan ialah tentang wireless set wireless set untuk diagih-agihkan ada lebih kurang 20 wireless set dia bawa tu kira-kira jadi wireless set ni sangat penting pada contoh kerana dia dapat agihkan kepada dia punya pasukan-pasukan kecil dia sebab bila dia berhubung maka kita susahlah menteri bagi pasukan SB untuk mendapatkan risikan lagi kerana mm. dia dah banyak menggunakan hubungan melalui wireless. Tak ada kalau kalau digunakan orang apa ni macam di LB surat. Bolehlah detect kat situ. Ha, itu kita boleh tangkap. <laughs> macam kita tangkap terjun daripada pokok itu okey. Mm -hmm. Tapi kalau digunakan wireless kita tak tahu. Ha, jadi okey. Tapi itu dalam satu operasi kelah. Dia berjalan daripada selatan Thailand sampai ke Kuala Lipis. Dia ikut Kuala Lipis dan uh, lebih kurang dalam 3 bulan. 3 bulan lebih dia berjalan akhirnya kita tempat tangga tawan tawan hidup-hidup semua hmm. tawan hidup semua termasuk juga dah ada beberapa daripada yang untuk dia bawa uh, ni unit pengumpul ke-16 ni jumpa dengan congcoh tapi kita tangkap juga so bila congcoh hari ni dia lari dia berundur. Hmm. dia tahu pasal kita dah kita dah tahu dah pergakkan dia dah dia cepat-cepat hilang bila dia hilang berunduh kita pun tak tahulah ke mana dia pergi hmm. rupanya dia mula-mula dia lari ke belah antara sempadan Pahang dengan Perak. Hmm. Daripada sepadan Perak, dia ada sokongan lain masih ada. Dia, punya AWS dapat sokongan. Lepas itu dia tahu kita dia tahu kita jadi dia berundur dia turun ke selatan dia lari ke Semenyih, ke Dusun Tua. Di Semenye itu. Dia mempunyai rancangan. Rancangan dia dia sendiri nak pergi ke ke ke, ke selatan Thailand untuk berjumpa dengan dengan uh, apa ini, kuasa dia ada jatuh kuasa pada komuniti Melayu ni dia pakai jatuh kuasa bukan Chin Peng dia ada jatuh kuasa jatuh kuasa hmm. ni yang menentukan macam komiti lah ha, jadi dia berjumpa dengan komiti ni dan berbincang supaya apa cara nak beri bantuan kepada dia untuk supaya dia dapat memperkukuhkan kekuatan tentera dia dia hmm. nak pergi ke sana tetapi sebelum dia pergi ke sana dia terpaksa menghantar orang untuk atau surat ya yeah. Ha, itu tapi, yang penting tu Ah ha, Yang penting tu <laughs> Tetapi kita berjaya kata Mengesan siapa yang nak menghantar surat tu SB biar mengesan dan SB bias dapat mengekori Orang mengekori Yang membawa itu adalah merupakan pengarah komuni Yang keluar menyamar sebagai orang biasa Pergi sampai ke Bangkok Sampai ke Bangkok Dia berjumpa Dan berjumpa dengan dia punya jatuh kuasa di sana Dia tak bikin selatan Dia jumpa di Bangkok Dia patah balik Tapi kita diikut kita tahulah hmm. Kita tahu dia ikut dia Dia tahu Kita dah tahu siapa dia ikut Bila dia balik ke Kuala Lumpur Ah, uh, yang yang dua orang ni dia suami isteri dia dua orang suami isteri. Uh, bila dia sampai balik ke Kuala Lumpur kita tahu dia nama dia kita kata Siti Pangkuan lah. Ah, Pangkuan. Pangkuan. dengan isteri Aying dia ya, uh, dua orang ni. Dia dia ni orang kepercayaan contoh lah. Dulu okay. dia dia naik ambut force. Dia ambil alih dari Robin lah. Robin yeah. ambil alih daripada dia lah. Tapi dia memang orang percaya. Dia yang diantau dia kan dia, dia, macam orang biasa di walaupun dia Siti bukan ada bukti tu dia Siti. Siti ni apa orang biasa dia pergi ke Bangkok. Dan bila dia balik... Dia berjumpa dengan tu... Jadi bila kita... Kita buat apa ni... Coverage... Kita buat apa ni... Pemahatian lah... Pemahatian... Kita ah. nampak ada macam orang tua... Kita tak kenal congco... Tak ada siapa pun... Oh maknanya... Dalam masa proses tu... Tak tahu lagi... Tak, kan tak, tak tahu... Kita tak kenal congco... Kita tak tahu congco di mana... Kita nampak oh. dia ada bersumpah dengan orang tua... kita. Kejap, kejap dia cakap... Ha, jadi bila... Dia ulang balik... Bila kita tengok balik... Eh ada satu orang tua ni... Nasib baik... Sebelah bahan masuk Opkela, kita berjaya menawan salah seorang daripada dia punya ni, bodyguard congco ni. Yang bernama Ahmad. Ahmad? Ahmad. Kita kita kot ni. Oh, nama ada macam Melayu sikit. Ha. macam Yusuf ni. Yusuf sikit. Dia kita bergerak sikit, mula-mula Dia minum mancung, mata bulat, bukan macam cina sepet, tak ada. Ha. Jadi, kita nama kat dia Ahmad. Jadi, Ahmad ni merupakan, memang dia memang bodyguard congco Dia macam nak angkat dia boleh congco Jadi, kita tunjuk, Ahmad, Ahmad pada masa tu dah keluar daripada app. Dia dah berhenti daripada app dia hanyalah benda pegawai kerja kontrak. Dia dah buat apa ni dia berniaga, dia membeli ikan di Kota Tinggi. Kita panggil dia tunjuk gambar, dia kata betul kau orang ini Congco. Tetapi itu hanya daripada gambar. Kita tak boleh kata dengan gambar kata wah oh, ini betul ni Ahmad kata okay, tidak. Belum kita nak kata, apa lagi yang kau boleh menentukan? Dia kata Congco ada kesan tembakan di bau dia. Hmm. di bau sebelah kiri dia, kalau silap. Ya, ada kesan tembakan. Tapi kalau betul kesan tu jumpa tembakan kesan datang Ah ha, itu congcor dia kata. Selain daripada muka tu memang dalam gambar, kalau gambar. Dan ni ni tak begitu kata gambar bukan yang ambil macam apa ni dekat-dekat. Bukan, ah, jalan. Pasport bukan kan? macam pasport tu kan. Ha, bukan macam pasport tu. Ah jadi itu kata dia tengok. Okey, kita macam mana pun kita syah tentu congcor ni. Pasal kita tahu dia pun dah ter terdesak dah. So ya. apa dia buat, kita ikut dia ikut dia melalui kata orang kita dalam penyamaran kitalah, dalam penyamaran anggota-anggota itu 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 bukan F punya kerja itu ada kita ada pasukan bantuan lain yang yeah. membantu kita untuk membuat apa ni pemahatian ah, pemahatian lah pada dia lah tahu dia lari sampai ke masuk ke pergi pagi ke mana ke Belakong. Belakong rupanya dia pergi ke satu kawal, satu kilang membuat pencetakan buku pencetakan buku ah. yeah. tapi bila saya dimaklumkan yang itu saya merupakan ketua pegawai operasi adakah kita nak ambil dia tu saya fikir tak boleh kita tak boleh ambil tindakan kerana kalau kita serbu dia di dalam di dalam di dalam di dalam tempat percetakan akan berlaku uh, pertemuan pertembakan akan berlaku fire fight lah ya. mungkin dia pasal dia takkan dia nak ditangkap yes. tak ada siapa mau ditangkap kan dan dia mempunyai bodyguard dia ada kita tahu dia ada bodyguard Ha, dia akan keluar bukan dikeluar seorang, dia keluar dengan bodyguard. Bodyguard dia ada senjata, tentunya bertempur. Jadi kita nak tangkap dia. Dia ya. saya kata, jadi tak Okey, jadi besok apa kita buat? Kita ikut dia, tunggu dia keluar ke mana dia pergi. Ha, kita tunggu dia keluar. Kita tak tahu apa apa yang berlaku selepas perjumpaan tu kita pun heran tengok congcong -con keluar dengan satu kereta sebut touring saya kita pun dah sedialah masa itu F2 dah bersedia dah saya dah sediakan dua pasukan sebenarnya dua tim untuk menangkap saya tahu pasal apa dalam pada masa dia berjalan tu kita tahu dia ada dia akan berjalan dengan satu bodyguard dia bodyguard dia masa itu kita tak cam lagi hmm. tapi kita tahu dia bodyguard dia rupanya yang bukan bodyguard dia tu yang merupakan datang berjumpa dengan dia tu ialah uh, ketua unit apa ni uh, AWF yang kelima Fifth hmm. Ambo um, Poh punya leader Yong Nam namanya Yong Nam Kemudian ha, Kita tak tahu Tapi dia ada pistol Dia ada senjata Dia apa semua Jadi dia setiap berjalan dengan cong-cong -con. Kita tahu Jadi bila dia berjalan keluar kedua Kedua Saya dah sediakan Lepas itu kita dah Kita dah boleh appreciate Dia kata okey dua Saya arahkan Ada satu pegawai Cina Bernama Inspector Boon Dia akan dibantu oleh um, uh, Yunus Yunus Nasir Dengan uh, Ku Shariman Ya dia, dia kata bagi ara kau punya tanggungjawab kau tangkap congco uh -huh. Ha. Macam mana apabila ha, lagi satu lagi satu pasukan satu grup kata dua orang. Saya suruh nama yang nama detektif Idrus eh Idrus Said a uh, Tajudin dengan apa ni Burhan. Tiga orang. Jadi enam orang. Kenapa kenapa saya gunakan enam orang? Sebabnya sekiranya berlaku apa-apa hal kata yang pertama pergi tangkap dia berlaku Pergelutan Temuran. tembak, berlaku tembakan siapa nak bantu? Ya. Ha, sekiranya kalau dia cedera, kalau yang pertama tu cedera apa semua, kongkong -kong ada dua orang bantu, seorang hmm. mungkin tak berjaya lagi. Jadi dua orang dapat akan dapat. Jadi sebab itu saya gunakan tiga orang. Setiap satu operasi macam tu saya gunakan tiga orang menangkap. Jadi uh, bagi inspektor Boon nak Yunus dan uh, Ku Syariman, saya suruh dia, okey, kau tangkap Congcor. jadi kita tahu Congcor duduk di belakang sebelah kanan. Okey, dia dah bagi tahu dalam set dia dia orang ikut dalam kereta lah kenderaan. Jadi kita follow lah. Eh. Kita follow bukanlah macam kita macam kau awak tengok dalam wayang-wayang tu ikut kereta macam tidak. Dia tak dia semua memang tu ah. Eh. Special branch kita ada cara kita lah. Ha, jadi kita tak tahu siapa ikut siapa, siapa ikut siapa. Tapi way anyway? anyway, dia akan ha, dia akan inilah. Kadang-kadang pun kita tukar kereta, tukar kenderaan, hmm. naik kereta kenderaan lain. Kadang-kadang dalam kenderaan kita tukar baju. Jadi kadang-kadang pada baju hitam dia jadi baju putih, putih dah. Dah orang tak perasan lah. ha, nak. jadi cuma ini semua taktik lah. Ya. Okey. Sampai kita tengok ini itu tu berjalan sampai daripada Balakong. Jalan Keteras sampai ke Jalan Tengku Abdul Rahman. Dia masuk Jalan Tengku Abdul Rahman. Dia masuk ke Jalan Kesempang Kedai Minerva. Tapi kita tahu memang dia ada buka. Minerva. Minerva. Di jalan depan opposite apa ni, uh, Globe Six Store. Ha, dia ada Globe Six Store. Saya ada ikut belakang. Saya adalah ketua pegawai operasi di situ. Tuan berada di situ. Saya, ada, saya ikut dengan satu van di belakang. Ya, saya kontrol lah dengan van. Okey, ready semua. Ah, tu Okey, you are ready? Okey. Ah, be ready. Ah, tu yang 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 ni dia dalam kenderaan lain bukan bukan yang yang menangkap ni sama dengan saya tidak. Ya, ya. Dia Di dalam kenderaan lain lah Jadi apabila sampai di situ, berhenti. Okey, berhenti saya kata okey, ready. Tunggu driver dia keluar. Ah, driver dia keluar pergi ke kedai masuk kedai Minerva. Saya ada satu kumpulan pula. Ah, yang bersama-sama dengan Yusuf. Saja Meja Yusof. Uh, SI Hussein lagi siapa tak tahu siapa saya tak ingatlah nama lah ada uh, tiga empat orang lah pergi untuk tangkap Puan ada. Di situ, uh, dia ada dia saja eh, dia ada dia tanggungjawab dia pergi tangkap yang apa Sampan ni driver nanti. tu ha. yang bagusnya dia tak ada duduk orang di sebelah dia dia duduk dia bawa kereta seorang belakang dia dua orang duduk congco dia pakai topi bareta atau topi bareta kan cerita bareta tu topi macam cap cap bareta yeah. tu uh, dia pakai cermat hitam dan sebelah dia Yong Nam duduk sebelah uh, Yong Nam yang ini yang saya kata ketua fifth armored force duduk sebelah dia. Ada senjata simpan tersedik ke pinggang dia. Kan? Tapi congco tak buat senjata. Ha. Jadi apabila sampai pam terus ready pam okey on pam seru serulah tangkap tangkap. Jadi orang yang menangkap congco tu yang itu adalah daripada uh, kumpulan inspektor bunah. Ha. Uh, tapi saya kemudian dimaklumkan yang benar betul-betul walaupun inspektor pun terlibat di ketua tapi bukan dia orang yang pertama dia orang yang kedua tapi tak apalah saya anggap sebagai pasukan kita we work F team ni sebagai satu pasukan janji uh -huh. tangkap Chong ah -cho. uh, saya tak kira Chong bun ke Yunus ke tangkap ke ataupun uh, nurisham uh, dia apa ni kushariman ke dia ada tiga orang pulang pada dia so dia yeah. but i know exactly who siapa yang betul-betul tangkap congco begitu juga yang Menangkap Yong Nam. Yong Nam Idros Saya tahu Idros tangkap dia Dan dibantu oleh Tajuddin dengan Nur Syamurhan ha, So Saya tidak terlibat Dalam menangkap Congco Saya ketua Saya adalah ketua operasi Saya memegang tiga itu Congco masuk Dicampak dalam bank Dekat saya Dijaga oleh Idros Duduk, dia duduk-duduk Saya Dapat pegang kepala Congco Saya kata Jam-jam oh. Mana-mana man -man, dia, dia "Hoi, <laughs> ha. itu, itu cerita ha, dia Cerita yang, cerita yang, yang sebenarnya, Congco Jadi Congco ditawan Di, di depan Globe uh, Six, Six Store. Store Di seberang jalan Depan uh, Iman Al-Rubah jadi, ha, jadi ketua Tuan-tuan dan puan-puan Ini adalah Kebanggaan negara yeah. Dan saya rasa Cukup-cukup Lagi berbangga Kerana saya berada Di samping Orang bertanggungjawab Menawan Congco yeah. Tuan Saya ucap tahniah Dan Biasi. pada yang sedang menonton Inilah dia Wira-wira negara Okey Sebelum kita pergi ke pusingan akhir ni, yeah. saya tertanya-tanya logo uh, team F ni, F team ini. Apa makna dia? Siapa yang boleh tolong terangkan? Okey, logo ni sebenarnya semuanya rancangan ni bukan masa saya masuk F, masa saya masuk F 6 masa tu tengah sibuk kerja hari ni. Apabila masuknya sampai kalam, uh, saya tahu dia ni artis ni, dia penulis ni. Okey, kita berbincang Nombor oh, satu Tuan -Tuan sekali. Tuan Kalam tangan sini. Ya. ya. Kita berbincang. Yang pertama sekali tentang motor kita. Hmm. Jadi saya berbincang dengan ketua saya. Tapi sebelum Kalam, dia tak daripada itu. penglibatan antara motor meng menggunakan nama hanya yang berani. Ya Only, only the brave bukan ni macam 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 apa ni SAS tentera British dia ada dipanggil who does win ah, who, who does, does win. win kan hmm. itu tentera British dia SAS dia tapi kitanya only the brave hanya yang berani hmm. kerja ni teruk kan? so only the berani kalau kita tukar kepada bahasa Malaysia kita kata hanya hmm. yang, yang, yang berani, berani lah. hanya yang berani only the brave hanya yang berani hmm. So motor daripada motor hanya yang berani Kita panggil kalam, okey kalam Daripada hanya yang berani ni kita nak menunjukkan Apa yang menyebabkan kita jadi kita nak menggunakan motor hanya yang berani Kita mesti menunjukkan kerana kita melawan satu Satu apa ni, musuh yang garas Ganas Itu tambang harimau ha. Tetapi harimau ni tak bolehlah harimau yang uh, Macam biasa punya harimau Kerana harimau biasa ni lain Mesti harimau yang macam dia tak tahu apa kita buat Kita berjaya tangga dia Sebab itu kita tengok dia Harimau-harimau juling Mata dia juling sikit <laughs> <laughs> Tak memang betul Ini apa itu Jadi Disengah dia dia kan? lah. Kita nampakkan Kita tunjuk lambang F Masuk ke dalam mulut Kerana kita hmm. Kita bekerja Kita masuk sampai ke dalam Kita mencari musuh Sampai hmm. kita menyaman Tak bagi makan Bukan apa, -apa main semua. kat tu. luar Tak everything okay. is Close Ya. Yeah. kan? So maknanya F team Masuk ke dalam Musuh punya kawasan Masuk ke dalam mulut dia Ah ha, itu dah lambang F-team tu. Yang, yang, yang penting sekali lah. Ha, dan dia yang kala-kala uh, tu merupakan macam kita tunjukkan macam kala merah menunjukkan keberanian kita. Hijau kita masuk dalam hutan, yeah. operasi dalam hutan. Hmm. Kuning kita kita adalah uh, tak setia kepada raja dan sebagainya. Hmm. Itulah lambang lambang sangat dia tu. Jadi kalau lambang tengok itu merupakan harimau yang bermata juling pasukan F huruf F dalam. di dalam di luar di berahang dia. Ya. Itulah peranan. Peran, eh, Dan tuan Kalam, bila melukis tu ya. ambil masa berapa lama? Saya dalam perjalanan daripada Gua Cadu, dalam helikopter dia yeah, draw je. Maknanya logo ni dihasil ketika di atas helikopter. Yeah. Ini memang legend. <laughs> <laughs> Okey, untuk makluman yang sudah menonton, pada tanggal 1989 apabila the peace accord yeah. ataupun yeah. peace agreement dibuat di Hat Yai yeah. menandakan tamatnya uh, komunis di bumi Malaysia hmm. dan tidak ada lagi komunis di dalam hutan di semenanjung yeah. Malaysia. Yeah. Dan inilah insan-insan yang telah berjuang menuntut berjuang mengorbankan nyawa mereka hmm. untuk kita. Dan saya nak tanya pada tuan Yusof sebagai kita nak rumuskan pembincangan yes, dalam kita mendepani masa depan, apakah rakyat Malaysia perlu lakukan? Bukan hanya di kalangan polis dan tentera tapi rakyat-rakyat biasa. Pesanan tuan Yusof. Okay. Terima kasih tuan. Pada saya kita sebagai rakyat Malaysia, kita sepatutnya uh, berjuang Perjuangan telah dijalankan orang-orang uh, dari sini, bagi kita. Kita ni sepatutnya mengekalkan keamanan negara kita. Jangan lupa. Jangan lupa dengan rukun negara kita. Rukun negara itu satu trust untuk kita mengekalkan keamanan yang telah sedia ada. Itulah satu benda yang penting. Kalau tanpa rukun negara, pada saya hidup macam tidak, tidak ada tujuan yang hmm. gitu lah. Terima kasih. Okay. Um, Tuan kalau... kalau Kalau saya, saya saya rasa anak muda sekarang ni dia, dia patut tahu komunis tu bukan bukannya satu-satu lakaran atau gambar ini yes. ini ideologi. Kita hmm. berhadapan dengan ideologi. Ya. Yeah. Abang kita berhadapan dengan ideologi. Kita kena tahu apa benda sebenarnya yang yang boleh mencetuskan uh, apa ni perkara ini kan orang sanggup sanggup membunuh, sanggup uh, hmm. apa ni membuat perkara-perkara onar kepada kepada masyarakat. Jadi saya pun heranlah kenapa orang sekarang ada juga orang yang menyokong menyokong. Saya, saya nak tanya tuan kalam, ha. komen tuan kalam tentang masih ada individu ataupun perkumpulan ataupun ahli politik yang mengagungkan komunis. Saya nak tanya dia bila dia lahir, lahir ni. Hmm. Dia ni lahir tahun bila? Hmm. Ha. Orang yang lahir sebelum sebelum oh, apa ni merdeka dia akan merasai perkara-perkara ni. Orang Tentang yang nak memangku sahabat yang mati ambil ditembak. Ambil contohlah ya, eh. orang yang duduk di Pahang, Bentong. Dia nak balik rumah. Mm hmm. Dari KL ke Bentong, berapa road block dia kena lalu? Hmm. Ha, berapa banyak. Pukul 3 dah tak boleh lalu dah. Pasal curfew. Curfew. Jadi sekarang ni highway punyalah banyak. Ya. Dah. Ha, pergerakan dia bebas. Kenapa dia nak dia nak hidupkan benda yang yang mencekam uh, hidup orang macam, dulu ni dia nak dia nak balik benda tu. Mm -mm. Lagipun orang-orang yang yang dia uh, apa ni agung agung-agungkan ni siapa dia? Mm -mm. Siapa dia? Mm -mm. Betul ke dia pejuang pejuang atau tidak? Mm -mm. Kita kena kita kena persoalkan baliklah. Uh, kita tak kira lah Ali Mutu Acong ke. Kita ni orang Malaysia. Mm -mm. Bila orang Malaysia, kita berhadapan masalah kita ni. Masalah kita berhadapan dengan ideologi. Mm clear this thing first understand ha, sebab apa saya saya pernah bagi lecture dengan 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 siswa-siswa ha, dekat, dekat universiti Soalan, dia kata, kenapa nak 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 apa nak susah-susahkan dengan komunis sekarang ni ini itu tu dulu bukan sekarang dia kata kalau tak ada dulu tak ada tak sekarang, kan ada sekarang. Ha, kalau orang dulu tak tak hapuskan komuniti sampai sekarang kamu takkan takkan hidup macam ni sekarang tak ada tidak yeah. jadi dia kena faham benda, -benda tu Baik. saya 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 itulah saya heran kenapa orang sekarang ni masih lagi tidak tidak peka dengan benda ni open yeah. your mind lah dia, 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 masih lagi tak, tahu dia, dia ingat dia ingat ini cerita-cerita apa wayang ke apa dia ingat Netflix ke apa <laughs> dan kalau nak dapat gambaran jelas bila saat keluar buku F team ni kena dapatkan Ya. Baik, Tuan Nazriman, FTM ini dibubarkan pada tanggal 1995. Ya. dan dia kekal rahsia sehinggalah pada tahun 2012. 2017. 2017. Ya. Kenapa rakyat Malaysia mesti mengetahui lebih dalam tentang kisah pengorbanan perjuangan FTM ini? Silakan. Saya rasa rakyat Malaysia perlu tahu sejarah. Apakah pengorbanan yang telah dibuat oleh orang-orang yang terdahulu daripada mereka. Orang-orang sekarang tak tak tahu tentang kesusahan yang kita alami untuk memerdekakan negara daripada cengkaman komunis. Betapa kita ni berkorban nyawa dan raga untuk mendapatkan ketenangan keamanan sekarang. Ya. Jadi mengapakah Uh, itulah sebabnya saya menulis buku. Orang anak-anak muda perlu mem membaca buku ini. Mengetahui siapa yang sebenarnya berjuang, apa yang telah mereka lakukan dan apakah hasilnya. Hasilnya keamanan, ketenangan, kedaulatan ke ke negara sekarang. Tahu. Jadi uh, kalau dia orang tak baca buku ni, dia orang tak tahu. Dia ingat ini macam Tuan kalam kata lain ni macam Uh, tak faham langsung sejarah. Itu sebabnya saya unjurkan supaya buku ni walaupun ditulis hanya daripada memori tu. Buku ni tidak dibuat melalui kajian yang terperinci. Hanya daripada memori Tuan Tuan uh, Kamarudin Dan dengan saya. Tuan, Tuan Syariman, um, hmm. penonton antaranya Lieutenant Shah, mereka mengkagumi memori ingatan Tuan Kenny. Yes. Segar di ingatan saya dengan nama-nama. Yes. Ha. Jadi kita saya pun amat menghormati kawan saya kawan baik eh. Dia ingat detail-detail uh, segala operasi-operasi dia tu dan saya memudahkan saya menulis. Of course daripada diri saya sendiri, saya pun ada banyak pengalaman pengetahuan mengenai perjuangan komunis. Jadi saya boleh campurkan antara ilmu-ilmu uh, yang dia bagi ni dengan ilmu-ilmu yang ada dah pada saya kami saya, saya bukukan dalam cerita ni menjadikan satu pengetahuan yang konkret yang uh, yang yang cukup yang mantap mengenai perjuangan uh, komunis uh, menentang komunis Baik. di negara kita dan untuk makluman buku ini uh, adalah dalam dua jilid satu jilid sekarang ni, jilid pertama sedang pun dalam proses printing. Ha, mengikut penerbit saya akan siap dalam masa lebih kurang tiga minggu. Ada kelewatan sikit sebab printing firm ni dia belum full operasi. Faham. Uh, ha, jadi dijangkakan jilid yang kedua akan dilakukan selepas. Maknanya hujung bulan ini baru nak mula printing uh, jilid kedua. Dan buku ini akan dijual secara combo dua-dua sekali. Ha jadi jelek yang pertama ni saya dah boleh bagi harga dia RM50. Uh, uh. Tapi jelek kedua belum lagi belum sebab masih sekali. lagi dalam proses uh, pembikinan. Jadi kita pun tak tahu berapa muka uh, tapi tebal sikit pada yang ni. Jadi mungkin harga dia lebih sikit daripada 50. Apalah sangat itu berbanding penerbangan dan sejarah. Ya, betul. Baik. Dan Tuan Kenny, kata-kata ya, akhir pada para penonton. Walaupun F-Team sudah tiada, tetapi semangat dan ruh perjuangan F-Team mudah-mudahan masih lagi wujud. Pesanan Tuan Kenny. Pada saya uh, rakyat, yang pertama sekali ialah kita semangat sayangkan cita-cita negara kita. Rakyat mesti faham betapa susahnya kita melalui zaman uh, selepas perang dunia yang kedua eh di mana kita telah di apa ni di apa ni, diganggu gugat oleh uh, satu apa ideologi eh, yang hingga menyebabkan apa begitu ramai jangan lupa selepas daripada bila apabila komunis mula mem apa di, me, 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 memperjuangkan apa di, pemberontakan ataupun kemudanakan kalau kita ikut daripada rekod seramai 12000 lebih rakyat termasuk tamada tentera polis yang dululah SC, orang awam apa tu 12000 orang lebih yang meninggal mati kena bunuh oleh pengganas komunis termasuklah penglibatan cerita bukit kepong bukit ya. kepong merupakan satu tragedi bukan kita cari tidak memper, memperlekehkan semangat anggota polis memperjuang dia dalam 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 apa ni mempertahankan balai polis yang terbakar ramai yang mati anggota yeah. polis tetapi itu merupakan tragedi kesedihan apa yang saya cuba terangkan dalam ini saya saya fikir ini adalah kejayaan kita kita patutnya berbangga yeah. kan FT tidak ada pasukan dalam dunia yang dapat menghapuskan seperti mana hari yang berlaku di Malaysia yang telah diterajui oleh pasukan F untuk menawan setiap pengenas agama yang ada dalam hutan jadi saya rasa ini satu-satu kebanggaan pada rakyat dan menjadikan memberi semangat inspirasi. Maknanya ada rakyat, maknanya kita kalau di dikendaki mempertahankan negara, kita rela berkorban. Tak kira sama ada ancaman tu komunis akan datang ataupun tidak ataupun apa juga ancaman lain. Tetapi kita sanggup berkorban. Kita boleh berjaya. Kita rakyat Malaysia, we, can, we are good. We are strong. Kan? We have brain, we have everything. Kan? Cuma kita nak pandai menggunakan, berfikir, kan? Kan, kita bersatu together insyaallah. Ha ingat akan maju mara ke hadapan okay. satu hari nanti. Saya Ismail. ada okay. satu sikit nak penambah sikit boleh, lah. boleh boleh. Okey. Pertamanya saya nak bagi tahulah pejuang-pejuang kita ni sebenarnya kumpulan mereka ni tak ramai. Dalam satu-satu masa paling ramai pun 50 orang. Dalam satu-satu masa. Tetapi sekarang pun dan uh, uh, ahli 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 uh, F team ni pegawai anggota ET ni bukan sahaja terdiri daripada pegawai polis bukan sahaja dari anggota hmm. polis tetapi hmm. juga kita menggunakan kita panggil SDO special duties operative uh, operative special Duties operative ni adalah bekas-bekas pengganas bekas-bekas underground yang kita ambil bekerja dengan kita, dia orang pun bermati matian untuk ya, membantu kita. Kalau nak ikutkan orang-orang yang ya. macam ni, sekarang dia orang masih hidup masih ada ramai lagi ya. dan dia orang tak ada pencen, tak ada pendapatan, tak ada mana-mana uh, orang memberi penghargaan penghargaan bagi tanah bagi rumah pada dia orang, dia aja nah uh, ditinggalkan begitu saja Dilupakan tak apalah dengan tuan tuan kalam tuan Yusuf dia ada pencen hmm. ha even tuan Kenny dia bersara dari polis pada umur 43 tahun berapa banyak pencen dia boleh dapat Lalu, kalau tuan kalam tak ada pencen dia dia meletak jawatan tak ada pencen jadi sekarang ni kalau dalam rekod a uh, ada baki 124 180, orang. 118 ke? 118 yang orang masih ada. yang masih hidup yang pernah berada dalam F Team. Siapa yang, ma, ma, uh, yang, yang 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 menjaga kepentingan mereka? Siapa yang membantu mereka menyokong atau memberi? Tak ada. Sudahlah mereka tidak diberi sebarang pengiktirafan kerana kejayaan-kejayaan mereka. Tak ada langsung. Dan uh, siapa yang nak apa jadi itulah sebabnya sekarang. Sementara saya mengucapkan terima kasih kepada tuan Sharikarel. Syarikari. Dia datang jumpa saya. Mm -mm. Uh, dia kata nak tolong promosikan buku saya. Mm -mm. Saya kata boleh tolong promosikan saya ucap terima kasih. Tapi saya nak satu tambahan, tolong promosikan barang-barang jualan. Yeah. F team. Ini adalah barang jualan Ftimning kalau rakyat dapat beli. Ini adalah akan merupakan sumber uh, pendapatan dana untuk Sabu. membantu uh, ahli-ahli Ftim yang memerlukan. Banyak yang terpinggir, yang tak ada tak ada pendapatan, tak ada pencen, tak ada apa, duduk melarat. Uh, siapa yang memperjuangkan itu sebabnya mereka ni ada menubuhkan satu syarikat lah kan yeah. uh, untuk uh, Memasarkan benda-benda macam ni jadi kami mengharaplah dan kami okay. amat berterima kasih kepada pihak uh, hmm. Garasi, -garasi, Garasi ini. untuk mempromosikan ini supaya uh, jualan ini akan dapat membantu uh, welfare bekas-bekas uh, uh. anggota F yeah, beli yang ori beli beli yang ori, beli yang ori. Beli yang ori beli yang sebab saya pun dapat tahu. Sekarang ni sudah ada pihak-pihak menjual paju pakaian menggunakan logo ni. Ha, ini satu perbuatan yang pada Kian saya lah. Menipu. Kianat menipu lah. Mengambil kesempatan. Kita nak lakukan ini untuk membantu kepada pejuang-pejuang yang sebenarnya. Yang dalam kesusahan sekarang. Mengapa kita perlu biarkan jadi orang-orang lain untuk mendapat apa? apa ni. Jadi saya sarankan kalau siapa-siapa nak beli, berilah kepada apa ni. Ini yang sekarang ni siapa yang bertanggungjawab ni? Saya. Ha, Tuan, Tuan Kalam, Kalam bertanggungjawab. Ha, buatlah order daripada dia, dia akan hantar, dia akan jual. Ha, buku saya lama lagi. Dah kita siap beli nice <laughs> Okey, baik. Ha, Tuan Zarman sekali lagi, Tuan Kalam, Tuan Yusof, Tuan Kenny, ya, terima kasih banyak kerana bersama kita dalam Garasi TV. Hmm. Dan pada anda semua menonton, ada beberapa perkara yang saya nak tekankan siapa kita hari ini adalah kerana perjuangan yang telah dilalui pengorbanan yang telah mereka curahkan suatu ketika dahulu oleh itu tidak ada cara untuk kita mengucapkan terima kasih hmm. melainkan kita memberi sokongan dengan membeli mencendas-mencendas yang mereka sediakan dan juga selain pada doa dan kita menuntut pada pihak-pihak yang berautoriti berikan penghargaan selayaknya bukan kepada kroni-kroni semata-mata tetapi orang-orang yang sanggup mengorbankan nyawa mereka demi untuk mempertahankan negara dan mencintai negara bukan sesuatu yang baru bahkan ia digalakkan oleh Nabi SAW dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari Nabi Muhammad Nabi Muhammad SAW berdoa Allahumma habbib al madinah kahubbina bimakkata au asyadda maksudnya ya Allah kunya kalah kepada kami rasa cinta kepada Madinah sebagaimana kami mencintai Mekah atau lebih daripada itu kata Imam Ibn Hajar Al Asqalani hadis ini adalah bukti bahawa mencintai negara adalah sebahagian daripada tuntutan agama dan saya nak ucap terima kasih sekali lagi pada semua panel kita terima kasih kepada anda semua kerana menonton kerana share kerana komen kerana membeli barangan merchandise daripada FT ini dan uh, oh kita melancarkan buku ya dan kita akan melancarkan buku F Team ini di Garasi TV. Ha, so tuan maknanya kena datang lagi lah. Okay. Insya Allah dan Alhamdulillah. Uh, Alhamdulillah dan saya juga sekali lagi nak mohon maaf di atas segala kekurangan dan kelemahan saya malam ini menggantikan dua otai. Dan bila saya dihubungi pukul 11.50 semalam Untuk menggantikan Tuan Zainal Rashid Uh, saya prinsip saya bila orang yang banyak berjasa dalam hidup kita sifu kita jangan sesekali kita berkata tidak walaupun saya tak sempat nak pipas sangat sempatlah baca apa yang mampu namun demikian yang penting the show must go on terima kasih kepada anda semua kita jumpa lagi dalam Garasi TV pada episod akan datang Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Waalaikumsalam Allah. Terima kasih. Waalaikumsalam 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 Jadikan penyamaran Ku angkat senjata pergi berjuang Komando i 3 Berjuang, berjuang Komando pantang pundur Tiada merah mengalir merah Komando pantang menyerah Jadikan penyamaran Ku angkat senjata pergi berjuang komando i tiga M eh. Berjuang, berjuang komando pantang undur Biar peluru datang bertahun dan tetap ku Berjuang, berjuang Komando pantang undur Biar darah merah mengalir merah Komando pantang menyerah Ku ambil rumput di ladang jadikan penyamaran Kuangkat senjata pergi berjuang Komando I 3 Berjuang, berjuang Komando pantang undur Ia peluru datang bersabut Akan tetap ku